Alright, hi everyone, so in this video kita akan cover last subtopic for this chapter which is kita akan cover Young Double slit Experiment So before this, it's kind of the same thing as apa kita belajar sebelum ni Cuma sebelum ni kita just focus kepada uh, Apa, sama ada the antiphase ataupun jenis-jenis wave lah Okay, just this time It still same as experiment. So, okay. Jadi, kita nak tengok adalah dia punya specific, specific experiment untuk deceptor which is kita namakan yang double slit. Okay. So, sebelum kita se proceed pada this one dulu, saya akan uh, kita tengok dulu saya akan explain daripada video macam mana eksperimen ni terhasil. Okay. So, kita akan tengok video ni. Di mana? Okay. Of the experimental setup is shown here. Light was made to pass through a slit So sekarang ni inilah kita ni in yang double slit experiment di mana yang first barrier dengan second barrier tu so, first barrier tu kita panggil adalah single slit. Okay, di mana okey nak awak nampak dia kita akan pancarkan cahaya. Biasanya kalau ada eksperimen kita akan pakai laser. Okey tak kisah lah cahaya ke laser ke okay? okey. Tapi biasanya kita akan guna laser lah. And then first barrier tu okey kita akan nampak ada single slit untuk kita menghasilkan satu wave di mana uh, awak akan nampak nanti so nanti akan the pass through second barrier di mana inilah main barrier kita adalah kita punya yang double slit okay? and then view screen ni kita nak uh, kita punya view screen ni kita nak tengok pattern apa yang terhasil daripada bila cahaya tembus pada dua slit yang kita letak dekat tadi the second barrier okay? SO the waves emerging from this slit was made to pass through two parallel slits S1 and S2 These two slits served as a pair of coherent light sources because waves emerging from them originate. Okay, so awak nampak kan? Okay. First of all, kita pancarkan cahaya kepada the first barrier and then first barrier akan create a wave. Okay, berdasarkan Hygiene Principles lah. Okay, itu yang awak boleh tengok balik apa itu Hygiene Principles. Di mana macam mana ombak tu terhasil lah. Okay. Wavefront kita ada wavefront ke depan-depan lagi. And then, okay, daripada kita punya new wave front, kita akan melalui kita punya double slit, which is S1 dan juga S2. ya uh, okay. So, dua-dua S1 akan menghasilkan dia punya ombak dan S2 akan menghasilkan dia punya ombak. Okay. So, dari situ kita tahu bila ada intersection between both of the wave uh, wavefront lah akan terhasilnya di mana di pattern screen tu kita akan nampak bright Fringe Bright fringe Ataupun uh, bahasa lain Adalah maximum uh, Maximum uh, Number ke Ataupun maximum fringe ke Di mana itu adalah Menghasilkan Ada cahaya Bila ada intersection Between Apa uh, Wavefront Dia akan dihasilkan Dari S1 Dan juga S2 Ada intersect Okay Kita akan menghasilkan cahaya Dan di mana Alhamdulillah So di mana kalau bila dia orang tak intersect with each other So awak nampak yang lain putih tu Yang dot-dot tu dia adalah di mana dia intersect lah Di mana yang tak intersect tu Kita tengok yang uh, bahagian line putih putus-putus tu Itu adalah dark fringes kita Okay Alright, this is how basically literally how yang double slit experiment. Sebab sama je sebab sebab yang video yang saya explain lah. Okay. From the same wavefront and therefore maintain a constant phase relationship. Thomas Young observed that the light from S1 and S2 produced on the viewing screen a visible pattern of bright and dark parallel bands called fringes. What causes bright? Okay. So, so guys, explain about the Okay. So, as you can see from here, kita ada yang double slit. So, kita ada light source dekat sini dan ini kita punya single slit. Jadi, kita punya apa? double slits lah. And this kita punya screen. All right. the two the coherent wave from the two slits so kita tahu ada keyword kat sini okey ini numbering ya numbering ni sangat penting di mana kita akan start dengan central maximum ini adalah yang graf ni adalah ni adalah graf ya namanya ini graf in screen intensity di mana awak akan nampak dekat tengah-tengah ni akan terhasil yang central maximum di mana kita punya intensity light tu sangat tinggi maksudnya kalau bahasa senang mudahnya kita punya uh, cahaya itu uh, bright fringe tu sangat pekat, sangat terang lah. Okay. Uh, sebab tu kat sini tinggi. So bila dah sampai yang uh, yang first first order ni, first order ni, ni kita panggil zero order. So orang nampak ni, ini adalah M M equals to zero. So no, number of order dia. So ini dah zero order for central bright, for bright ya, eh? ataupun central lah kat sini. Okay. And then kita masuk second peak. Di mana second peak? Inilah kita panggil first bright ah ha. so kita mesti start dengan kosong lah. Um, kalau central ni mesti start dengan kosong. So sama juga yang ni pun kira satu juga. Dia atas bawah sama. Dia macam macam kita bayangkan ini graf lah. So kita ada bahagian atas, bahagian bawah. So bawah ni macam negatif tapi kita tak nak nama namakan negatif. Cuma dia still nombor yang sama. So first bright, ini first bright. So kalau dark kita akan start dengan kosong juga. So M start kosong, first dark and di sini M so first dark. Tapi biasanya jarang lah kita tengok dekat bahagian bawah ni. Biasa kita akan tengok first half saja sebab kita nak tengok contoh. Jadi kita nak tengok jarak mainly untuk calculation untuk yang 7.3 ni kita nak kira jarak sahaja. So kita nak contoh kita nak kira jarak daripada uh, central bright to first bright berapa. So, so daripada, daripada contoh daripada first first, first dark to second dark macam ni berapa dia punya jarak ah uh, mainly kita nak kira jarak antara fringes sahaja. Alright. Okay. So, okay. A wavefront front from light source from... ah uh, for, okay, ni macam mana dia tarangkan tadi. Yusuf kata, okay, kita ada light source. Akan pass through kita punya S, uh, S0. Which is, uh, akan menghasilkan dark fraction. Di mana kita punya, akan terhasilkan wave front lah. Okay, every point on the waterfront that falls on as not act as a source of secondary wavelet that will produce a new wavefront that propagate to sleep S1 and S2. So basically, literally, uh, point B ni adalah Huygen principles lah. Okay, and then, and then bila, bila yang apa, uh, new wavefront tu akan propagate and then pass through S1 dan juga S2, kita punya double slit tadi, akan act as a coherent source of light waves. Bila dia coherent Dia kena ada Interference lah Okay Under this condition The wave imaging From S1 and S2 Have the same frequency And amplitude Are in phase Because they originate From the same light source And distance from S0 Equally So basically Dan cakap inilah uh, Kita macam uh, Syarat untuk Jadi coherent Dan juga superposition Seperti saya dah Dia has So basically Kita kena perlukan The same frequency Maksudnya S S0 ni Actually kita perlukan single ini adalah Kita nak hasilkan new wavefront yang konsisten maksudnya dari segi jarak dia dan juga amplitude dia. So supaya kita akan masukkan S1 dan juga S2 adalah pada value yang sama. Maksudnya cuma arahnya yang berbeza tapi pada value yang sama maksud amplitude yang sama dan juga frekuensi yang sama dan juga wavefront lah. Okay, supaya boleh dia intersect dan menghasilkan satu cahaya yang konsisten. Okay So itu cara dia So and then constructive interference And destructive interference Occurs at different points Screen to produce Alternating bright And dark fringes So kita tahu Kalau constructive interference Adalah Kita masukkan Alternating bright Okay Bright fringes lah Kalau destructive interference Akan masukkan dark fringes Basically constructive interference ni maksud dia Literally dia uh, Interfere Maksudnya dia bersilang Okay kalau destructive maksudnya dia tidak bersilang langsung. So, that's why that's why kita ada dark fringes. Dark fringes is more to instead of tiada cahaya. Tiada cahaya yang terhasil. Okay? Alright. So okay, derivation of Young double slit experiment. So S1 and S2 are sources of coherent waves in phase. Okay, ini memang kalau Young double slit ini kita punya mesti dalam in phase. So suppose P shown figure above so the M bright fringes. Therefore, the path difference S1 dan S2, okay, delta l ni ialah S2p minus S1p, so kita dapat m delta sebab dia in phase. So kalau in phase, formula kita untuk uh, cari path difference uh, adalah delta l is equal to m wavelength. So m ni number of order lah, alright. So sekarang ni... ini awak perlu tahu di mana. Okay, dalam soalan ini adalah dikecil. Dikecil ini sebab dalam formula kita cameli kita pakai yang uh, formula 1 nanti. So ini untuk ni adalah formula untuk bright fringes, ini is untuk dark fringes. Okay Di mana uh, sorry. So s d kecil adalah kita panggil slit separation. Okay d kecil adalah slit separation. unit dalam sentimeter uh, biasanya biasa kecil ataupun meter lah so dalam SI unit mesti dalam meter ok slit separation maksudnya kita nak jarak between daripada slit S1 dan juga slit S2 ok itu aje lah bila D besar D besar adalah jarak screen daripada screen daripada kita punya slit to screen ok in meter juga So D besar adalah kita punya jarak daripada slit to screen ya D besar. Alright. So basically kita nak kira yang ini. Kita nak kira basically kita kita kita, kita takkan kira uh, between bright dengan uh, dark. Kita akan nak kira bright dengan bright sahaja. Okay, contoh dia minta kan dia minta what is the length ataupun what is the distance uh, of the second uh, second uh, second uh, order of the bright fringes. So kalau second order contohlah kan kita kata ambil ini ini kita tengah lah so sini ini ialah kita punya M0. So kini ialah kita punya first bright fingers kan. So diminta second order. Second order ni mana? Ini dah start kosong, ini satu, ini dua. So kita nak y y2 lah basically. M ni M ni number of order. So kita nak y2. So y2 adalah jarak kita yang kita ambil adalah pada jarak tengah ni. LGBT tengah ni sampai ni Inilah kita punya Y2 punya distance Okay. Uh, so memang distance ni kita kena ambil Daripada central tengah-tengah uh, tu sampai ke atas Tapi formula kita dah ada Jangan risau Contoh so, dia minta second of the of the bright fr uh, dark fringes So dark fringes kita akan dapat dekat sebelah sini So uh, Kita tahu ini Awak kena tahu number of the kena awak kena take note eh? So ingat tadi Ini akan start daripada kosong So sini satu Sini dua lah So ini kita punya second order Of the dark fringes Okay So ini kita punya second order Untuk dark fringes Y2 So kita akan masuk Jalan formula sajalah Okay So ini adalah formula Okay Ini dua ni awak perlu tahulah So awak just perlu tentukan sama ada dia kalau untuk yang double slit eksperimen sama ada dia adalah bright fringes ataupun dark fringes sahaja. Dan second thing awak perlu tengok adalah dari segi nombor dia. ah uh, so kat sini ah uh, tak ada tak ada masalah lah. So macam dia tak ada kekeliruan. So kalau masuk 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 PST nanti ada macam single slit. So single slit tu dia ada confusing sikit dari segi nama. So macam bright fringes nama dia sama ada central bright ataupun zeros order maximum. ah ha, sebab maximum ni keyword for bright fringes, okey. Kalau minimum adalah untuk keyword ah uh, kita punya dark fringes. So kita kalau memang strength central bright memang kita punya number M kita nilai kita adalah kosong. So kalau uh, ni M ni satu sama lah kita sama dengan uh, first bright fringes ataupun first order maximum. Okey. And then second bright friend years Okay, dan bla Sampai dah continue berapa banyak uh, Depend pada soalan Dia nak minta number of order yang berapa Okay So senang saja Masuk dalam formula So biasa ni ini ah uh, Dia bina D ni tadi D besar adalah ah uh, jarak daripada kita punya slit Sampai ke screen D kecil dia adalah kita punya slit separation. Lambda ni adalah wavelength wavelength yang terhasil daripada kita punya cahaya source cara sauce kita biasanya satu satu wavelength ni dapatlah anda degan degan bagilah so wavelength unit dalam nanometer and nanosecond dalam meter lah ah uh, itu wavelength punya unit nanometer tu dia just numbering untuk berapa nak uh, nak tunjukkan kecil dia berapa okay alright so sama so ingat konsep bright fringes kita ada was ym skor m delta d over d kalau untuk dark fringes kita ada m plus half Ah, uh, so, uh, sama je formula cuma kali ni dekat number dekat M dia kita tambah 1/2. dua uh, ni dah bagi wavelength of the light, separation between double digits, distance okay and then number of order dekat sini. Alright. Okay Ni adalah last kita nak tengok ni kalau kita tengok apa tengok sini adalah delta y. Delta y ni kita nak tahu jarak antara consecutive. Consecutive ni maksudnya secara ber, uh, apa uh, berturut. So kita nak tahu delta y maksudnya kita tapi kalau awak kita boleh nampak kat sini benda ni konsisten. Uh, jarak between bright fringes bright fringes and dark fringes and dark fringes. Okey. Jarak dia konsisten saja. So kita boleh tak payah pakai sebab tu dalam formula untuk cari separation. So ini adalah formula. Ini adalah formula untuk ni. Di mana Delta Y ni adalah kita nak tahu sama ada ni kalau nak nampak ni or dark ataupun bright fringes. Kalau dark contohlah, kalau dark uh, contoh kita nak ni yang ni dalam dalam ni delta Y ni dia tunjuk konsekutif tu konsekutif uh, bright fringes. Dia bila cakap konsekutif ni maksudnya dia berturut. Maksudnya ber, berturut-turut lah. So kalau contoh awak kira contohlah dari sini kan. Awak ambil daripada sini pergi sini kan. Ini bukan delta Y. Sebab dia dah langkau satu. Okay. So, delta Y kita mesti daripada... Uh, contoh kalau untuk dark fringes... Mesti sini-sini lah. Paling dekat-dekat. Yang maksudnya the next one and the next one... Ada uh, paling dekat. So, ini delta Y kita untuk dark fringes. So, kalau untuk bright fringes kita punya delta y mesti berturut juga so delta y. Tak kisah nak ambilkan any point berapa order ke berapa pun tak kisah. Tapi dia mesti berturut. Sebab tu nama dekat sini consecutive. Okey? Sebab tu dia tak ada nombor, nombor M dekat depan ni sebab tak kisah order ke berapa pun tapi dia mesti consecutive. Kita akan dapat nilai dia delta y berapa. Alright? Tapi ada satu lagi di mana dalam notes ni tak ada Soalan boleh jadi confusing juga di mana diminta contohlah kan soalan awak ah, tak enok soalan ni di mana dia minta contoh dia minta what is the distance distance between first um first order Of, maxim, of first order Apa tu ni uh, First order maximum First order maximum And Two Eh jap Third order Okay So kalau awak baca pasal dia dia nak minta between jarak first order maximum to the third order of the maximum. So basically yang kita nak perlukan di sini sepadan balik ni. Ah, ha, tak boleh tengok balik eh, kalau video macam ni kan. Okay. So dia nak uh, so kita tahu tadi ini adalah, dalam okay, sini lah merah ni untuk yang uh, bright ya. So ni 0, sini 1, ini 2, ini 3, ini 4. So ini 1, ini 2. Alright And then untuk dark fringes Dia akan colorkan untuk hijau So ini uh, Kosong Kosong Satu Song Satu Dua Tiga Ini number of order dia lah Okay So berdasarkan soalan ni Dia minta first order maximum To the third order of maximum So dia nak jarak ni daripada first order of bright lah maximum to bright lah and then third order of maximum. So basically dia nak jarak ni. Apa tebal sikit. So jarak daripada third order kepada first order. So dia nak jarak yang ini. Jarak yang ini berapa? So zon so, so, minta delta d lah kita tak sini. Dia bukan delta y. Sebab delta y ni antara two consecutive sahaja. Kalau soalan dia cakap, contoh, what is the distance between the first order maximum to the second order maximum? Yes, awak boleh pakai delta Y. Tak ada masalah. Ataupun dia minta, with the distance between the first order to the central bright maximum ke? Ataupun uh, second order to the third order ke? Delta Y boleh. Sebab dia too consecutive. Uh, but this thing, soalan dia tak minta. Dia, dia bukan consecutive. Tapi soalan boleh tanya. So apa apa cara yang awak boleh buat adalah untuk macam soalan macam ni. So awak kira dulu y yang y1. So y1 berapa? Dan then awak kira kan? Eh pakai color lain lah. Purple. So awak kira kat sini ini adalah y1. So dan awak kira dengan berapa y2? So untuk dapatkan delta D ni samalah kita boleh dapat sama kan Y2 tolak Y1 Dapatlah Sebab awak tengok ni Nampak ni Ini jarak ni Total dengan jarak ni Y2 tolak Y1 Awak dapatlah Baki dia kat sini berapa Dia punya jarak Okay Alright This is how you answer This kind of question eh So yang ni I won't, border bother to explain Sebab ini tak masuk pun Dalam hazard awak So basically Dia just nak tahu Apa yang jadi Apa kalau kita ubah sikit Daripada yang double slip Apa Daripada experiment ni dia tarik dia punya lajak ke apa ke kan. Kita inscribe inspiration apa ke jadi. And then awak, awak, awak boleh baca dululah. Alright. So, focusing pada calculation apa yang masuk dalam exam. Alright. Okay. So, kita cuba kita buat soalan pertama. Okay. Uh, example 2. So, a monochromatic light -like source that has a wavelength of delta uh, uh, lambda 1 is 450 nanometer. It's used in a young double-slit experiment. Okay. Young double-slit. So, kita tahu dia coherent. dan juga in-phase. The slit separation D is, is 0.5 mm and the screen is located 1.2 meter behind the slits. Okay. It means the position of the first dark fringe and the second bright fringe for the wavelength. Senang saja. Okay. So, dia minta first dark fringe. So, dark fringe kita tahu delta. Okay, kita punya formula adalah, okay. Dia minta Y1 lah ini. So, Y1 equals to M uh, plus 1 per 2 lambda D bagi D kecil. So, Y1, Y1 lah. So, 1 tambah 1 per 2 bagi delta. Okay, 450 nanometer. So, nanometer, nano sama negatif 9. Okay. D, D besar kita apa tadi? 1.2 meter. Okay, D kecil kita adalah 0.5 mm. So, masih dalam SI unit. So, so terus dan dapat pada meter. So, kalau tekan ke kereta, kita dapat 450 nano. Nah, kali 1.2. Kali dengan 2. 0.5 bahagi 0.5 sepenuhnya ini. So kita akan dapat jawapan kita. Distance adalah 1.62 kali 10 negatif 3 meter. Jadi dia minta jarak so mesti dalam meter ataupun nak, nak, nak tak dalam ni pun boleh. 1.62 mm pun boleh juga tak ada masalah. And then second dia minta uh, okay. sebab dia minta kali lain dia minta bright pula kan? Kita pakai kali lain lah. Kalau pakai main So, dia minta second bright fringes. So, uh, number of dia kita ada second order lah. So, Y2 sama dengan kan? formula lain lah. Untuk bright fringe sama dengan M delta D bahagi D. So, awak tengok tadi. So, ingat. Untuk bright. Ini saja Untuk dark fringe macam ni saja Senang. Soalan ni, soalan ni dia tak mencabar sangat. So, dia minta ada soalan ni agak direct. Everything pun semua dia bagi. So, I2. So, kita tahu M2 lah. And the delta kita, wavelength kita 450 kali tu. The power of 10 negative 9. Allah malas saya nak tulis. Ha. Nah. Andy besar sama dengan 1.2 meter. Bahagi dengan 0.5 millimeter. To draw of negative 3. Okay, semua dalam SI unit. Ngam. So, tekan calculator sahaja. 2 kali 450 nanometer. Kali dengan 1.2. Bahagi dengan 0.5 millimeter. So, dapat 2.16. Okay. 2.16 Kalau tu dapat work time Tu rafa of negative 3 Meter Alam, alam ni nak missing pula time ni So dapat Ataupun 2.16 Mili Meter Okay So kalau awak tengok pun Make sense Sebab kita punya second order Mesti lagi besar lah Daripada jarak dia Daripada first order Sebab kita tengok first order Tak jauh pun Kalau tengok di segi okay. So kalau data yang tahu sana tadi First dark fringe kan So first dark fringe adalah mungkin dekat sini lah Dekat sini ah, Sorry Dekat uh, Dekat sini So jarak ni ke sini je Itu je jarak So memang pendek lah Kalau minta dia, Set long kedua minta Second bright fringes Daripada center ni Pergi second, nombor dua Dekat sini So nampaklah dia memang dia lagi jauh So make sense lah So kalau jadi bawah dapat yang untuk dark fringes ni lagi besar Daripada yang this one So tak make sense So itu this one of the way Awak nak check jawapan awak Salah ataupun betul Sebab dia fikir dari logik lah Sepatutnya daripada position fringes tu Awak lebih tahu Make sense tak make sense Alright Okay Itu sahaja untuk this chapter Which is final subtopic lah Alright So in the next next video saya akan cover more untuk video untuk PSPM lah untuk awak buat revision sendiri. Alright, thank you everyone. Bye bye.